wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Sama-sama kita memuji Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebanyak-banyak pujiannya, dan sama-sama kita berselawat kepada junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga dengan selawat yang banyak, semoga Allah sentiasa melimpahi rahmat serta taufik hidayahnya kepada kita semua, dan semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memelihara iman ini serta dipermudahkan dalam hidup untuk terus melakukan amal-amal saleh sehinggalah berakhir umur ini dengan husnul khatimah insya-Allah. Alhamdulillah, dengan izin dari Allah Subhanahu wa ta'ala kita masih diberikan umur dan kesihatan, sehingga umur dan kesihatan yang Allah beri ini kita syukuri dengan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mudah-mudahan Allah sentiasa membimbing hidup ini dengan taufik dan hidayahnya insya-Allah. Tuan-tuan sidang hadirin yang hormati, sempena dengan Maulid Rasul ya, malam ini saya akan mengajak tuan-tuan semua untuk melihat dan memahami tentang sirah perjalanan para Rasul alaihi wassalatu wassalam yang bermula daripada Adam alaihi salam dan berakhir dengan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kekeliruan yang hari ini sebenarnya masih ramai yang keliru tentang Islam ini, ia akan dapat kita betulkan. Dan mudah-mudahan Allah memudahkan kita dalam perkara yang membawa kepada hidayah, taufik, rahmat dan maghfirah Allah Subhanahu wa ta'ala insya-Allah. Tuan-tuan sidang hadirin yang hormati, apabila kita nyebut agama Islam, itulah satu-satunya agama yang datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala dengan nas yang Allah sendiri firmankan, inna dina indallahi Islam. Agama yang sebenar di sisi Allah itulah agama Islam. Dan untuk Islam inilah maka Allah utus para Rasul alaihi wassalatu wassalam, bertukar berganti, bermula dengan Adam alaihi salam, berakhir dengan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam sebagai nabi pertama dan juga makhluk pertama yang Allah firmankan, khalaqahu min tin, aku jadikan dia daripada tanah. Maka jadilah Adam sebagai makhluk pertama, dan makhluk-makhluk lain yang wujud sebelum Nabi Adam itulah para malaikat, jin dan syaitan. Sehingga apabila selesai disempurnakan zat Nabi Adam dan dihidupkan, maka Allah perintah kepada makhluk yang ada ketika itu, malaikat dan jin syaitan, untuk sujud hormat, bukan sujud ibadah, sujud hormat atas kejadian dan kemuliaan yang Allah berikan kepada Adam alaihissalam. Maka Quran kata, sujud semua para malaikat dan engganlah syaitan. Sehinggalah syaitan merupakan makhluk Tuhan yang kafir, dan kekafiran syaitan ini mengakibatkan pengikraran daripada semua syaitan mengancam
manusia anak Adam ini adalah musuhnya sampai hari kiamat, yang akan diperdayakan untuk mereka hidup tidak mematuhi agama Islam. Maka hiduplah Adam. Saya pendek-pendekkannya sebab masanya pendek. Maka hiduplah Adam asalnya seorang diri. Cukup tempoh, cukup masa, Allah jadikan pasangan Adam itu dari rusuk kiri Nabi Adam. Itulah makhluk yang namanya Hawa, pasangan kepada Adam alaihi salam. Maka hiduplah mereka berdua dan perjodohan mereka sampai satu masa, ya, mengandunglah si Hawa. Dan Hawa ini setiap kali mengandung, kandungannya dua. Lahir mula-mula anak laki-laki, lahir kedua anak perempuan. Begitulah, ya, kandungan kedua pun begitu dan seterusnya. Sehingga ketika itu perkahwinan dibolehkan adik-beradik tapi selang. Ya, adik-beradik tapi selang. Ini anak Adam yang lahir mula-mula kembar tadi, ini mula-mula laki-laki, ya, lahir yang kedua perempuan, ya, anak yang kedua kembar laki-laki, ya, kembar yang kedua perempuan. Jodohnya begini, laki-laki ini kahwin ini, laki-laki ini kahwin ini. Ini syariat zaman Nabi Adam, orang lain tak ada. Sehinggalah berlaku perkelahian antara adik-beradik ini, yang perkelahian ini terangkap dalam Al-Quran. Sehingga abang membunuh adik. Banyak ceritanya. Sampailah, ya, biasa tuan-tuan dia bila buat kerja salah ini, sewaktu tengah geram dia tak ingat penyesalan. Sudah berlaku menyesal dia, mati dah adik aku. Ya, takkan aku nak biar begini. Ya, maka Allah datangkan seekor gagak membawa bangkai kawannya, diletakkan atas tanah. Maka gagak tadi menggali lubang dan dibawa gagak yang mati itu di dalam lubang di kampus. Itulah gagak mengajar, ya, manusia, ya, mengkebumikan mayat. Saya pendek-pendekkan saja. Habis cerita Adam. Sebab Adam ini Nabi, sewaktu jadi Nabi, dalam negara tidak ada kerajaan. Dia hanya ada umat anak-anaknya sahaja. Ya, sampailah kepada, ya, zaman Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh alaihi salam ini pun juga begitu. Sewaktu beliau diutus sebagai Rasul, tidak ada kerajaan dalam negaranya. Yang ada umat-umat manusia. Dan itulah tugas Nabi Nuh, menyeru mereka agar beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi seruan Nabi Nuh ini tidak diperkenan dan dijadikan bahan ejek dan macam-macam tomahan-tomahan yang kaumnya lemparkan kepada Nabi Nuh alaihi salam. Maka Nabi Nuh atas sifat kemanusiaannya merasa dulu kecita dan sangat sedih. Lalu ia menadah tangan munajat dan mengadu kepada Tuhannya bahawasanya kaumku telah mendustakan aku. Aduan Nabi Nuh kepada Tuhan bahawasanya kaumnya ini aku ajak beriman kepada kamu, tapi mereka yastahzi, mengejek aku, mempersendakan aku, mengolok-olok dan membodoh-bodohkan aku, kata Nabi Nuh. Ya, menangis Nabi Nuh depan Tuhan, tuan-tuan. Allah jawab keluhan rintihan Nabi Nuh dengan firman Tuhan kepada Nabi Nuh, wasna'il fulka bi'ayunina. Nuh, kamu balik jumpa orang-orang yang beriman, yang ikut seruan kamu, pakat-pakat ajak buat kapal. Di mana munasabah pengaduan Nabi Nuh dengan perintah Allah buat kapal? Kenapa nak sebut tuan-tuan dia? Agama tidak semestinya, ya, logik akal. Sebab agama ni syariat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Yang kadang-kadang ini pun jadi pertikaian sampai hari ini.
Mana munasabah, kita dah maju dah kan macam tu kot kata orang. Tak maaf. Habis cerita Nabi Nuh. Dia panjang lagi ya, saya buat sikit lagi ya. Jadi Nabi Nuh pun membuat kapal dan Allah bagi tahu, kamu buat kapal, aku perhati, aku ajar. Kapal itu nak buat macam mana. Maka dibuatlah kapal. Siap kapal Nabi Nuh. Udah siap kapal Nabi Nuh, Allah perintah Nabi Nuh, kamu bawa semua orang beriman naik di kapal. Dan kamu ambil setiap makhluk atas muka bumi ini sepasang-sepasang. Harimau sepasang, gajah sepasang, singa sepasang, buaya sepasang, semua sepasang. Sehinggalah disebut dalam tafsirnya, panjang kapal Nabi Nuh ni tuan-tuan 20 km. Tak tahulah macam mana. Siap dah kapal. Perintah Allah kepada Nabi Nuh sudah disahkan, semua naik dah di kapal. Allah perintah kepada bumi dan langit dengan hanya dua kalimah, dua perkataan. Wa faradtan nur. Fa alif ra ta alif lam ta nun waw ra. Wa faradtan nur. Apa maknanya? Wahai langit yang mengandung air hujan, turunkanlah air hujanmu. Wahai bumi yang juga mengandung air, pancarkanlah air kamu. Maka turunlah hujan dari atas, memancarlah air dari bumi dalam tempoh yang sebentar. Bumi semua tenggelam. Bukan banjir tuan-tuan, bumi semua tenggelam. Banjir ini Ipoh tak banjir ya, ini semua bumi tenggelam. Maka Nabi Nuh tengok kanan kiri depan belakang, tak ada isteri dia. Tengok lagi ulang depan belakang, anak pun tak ada. Maka Nabi Nuh ya, ke tepi kapal, menengok ke air. Nabi Nuh terpandang ada orang yang sedang berenang-renang atas air. Dia tengok, akhirnya dia kira, oh anakku dia. Maka merayu Nabi Nuh kepada anaknya dengan katanya, ya bunayyar kam ma'ana wa la takum ma'al kafirin. Anaknya kafir. Wahai anakku, marilah naik bahtera ayah ini, jangan ikut orang kafir. Anaknya kafir tuan-tuan. Macam mari dia minta maaf tuan-tuan untuk ilmu ya. Anak kita kalau tidak satu nada dengan kita, jenuh pujuk tak nak ikut. Dia ikut geng dia juga. Ya. Dan Nabi Nuh melihat merenung anaknya tadi di alun ombak. Ya, kejap tenggelam, kejap timbul, akhirnya tenggelam tak timbul. Ya. Itulah ya kisah kerasulan Nabi Nuh alaihissalam. Ya. Kemudian Allah utus Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim ketika dia urut untuk jadi rasul, dalam negaranya sudah ada kerajaan yang memerintah negara. Itulah kerajaan Namrud. Ya, kerajaan Namrud. Namrud ini bukan nama orang, nama kerajaan. Minta maaf, macamlah di Perak Sultan orang kata. Ya, minta maaf ya, di Perlis di kata raja. Itu contoh. Ya, maka zaman itu kerajaan yang merintah negara sewaktu Nabi Ibrahim diutus sebagai rasul namanya Namrud. Ya, setelah Nabi Ibrahim menunaikan perintah Tuhan untuk mengajak umatnya beriman, maka Nabi Ibrahim pun menemui ketua pemerintah negara, kerana ketua pemerintah negara ini orang kafir dan dia kafir menyembah berhala. Dan pengikut-pengikutnya semua menyembah berhala. Maka ditemuilah oleh Nabi Ibrahim, didakwah, diajak agar berhenti menyembah berhala ya, dan bertukar kepada mengimani Allah dan menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, tapi diingkari oleh Namrud dan pengikutnya. Ya, sehinggalah ya, bila diingkari oleh Namrud dan pengikutnya, Nabi Ibrahim sentiasa mencari usaha agar satu masa ya mudah-mudahan beriman mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, maknanya dia selalulah jumpa tembak, jumpa cakap.
Dan Nabi Ibrahim ni telah bertekad, ya, aku sampaikan dah, aku seru dah, aku bagi tahu dah. Maka ya, kali ini aku akan usaha untuk rusakkan patung-patung yang kamu sembah. Ya. Maka satu hari Nabi Ibrahim mendapat berita penyembah berhala ini telah menentukan satu tarikh tertentu untuk keluar dari kawasan situ berpesta di luar. Bila mereka keluar berpesta di luar, berhala tak ada siapa tunggu dah. Masa itulah Ibrahim datang membawa kapak dan dipancungnya semua berhala, dan tinggal yang seekor berhala yang sangat besar. Ibrahim pun balik. Ni kapak tadi lepas digunakan memancung tadi digantung di tengkuk, dia pun balik tidur di rumah, rehat di rumah. Ya, sampai masa ya penyembah berhala ni balik, pergi berhala nak sembahyang pun, nak menyembah pun, tengok-tengok Allah habis hancur. Ya, masing-masing bercakap, masing-masing bertanya. Ya, daripada ramai-ramai itu adalah yang berkata, yang aku dengar selama ini ada satu budak muda sangat benci kepada berhala ini, yuqalu lahu Ibrahim, disebut namanya Ibrahim. Maka ketua negara pun perintah, cari dia sampai jumpa, bawa kemari jumpa aku. Ya, Ibrahim di rumah tidur, rehat. Ya, dicari jumpa, dibawa kepada ketua negaranya. Ya, bila sampai ditanya, man fa'ala hada ya Ibrahim. Ini Quran ya. Man fa'ala hada ya Ibrahim. Pemerintah tadi tanya Ibrahim, Ibrahim siapa buat kerja ni? Habis hancur ni. Ibrahim kata, fa'alahu kabiruhum hada fas'aluhu in kanu yantiqun. Aku ingat semua hancur dah dia. Aku ingat yang buat kerja ni tu hak besar tu. Dia elok je, ada kapak lagi di tengkuknya. Maka jawapan Nabi Harun ini, ya, jawapan Nabi Ibrahim ini merupakan tamparan kepada mereka yang menyembah berhala. Ada mata, ada telinga, ada tubuh badan besar dan sebagainya, tapi tak dicakap. Ya, Nabi Ibrahim tanya dia, kok dia boleh cerita, tak jawab. Ya, jadi jawapan Ibrahim ini merupakan tamparan hebat kepada orang-orang kafir. Ya. Sehingga akhirnya diputuskan Ibrahim ni kita bunuh ataupun kita bakar. Maka dibakarlah Nabi Ibrahim dan diperintah rakyat yang ada untuk mencari kayu nak bakar Ibrahim ini. Masing-masing cari, tuan-tuan. Yang sihat, yang muda, yang tua, semua cari. Ya, tak mak je. Kita mengampuni, tuan-tuan, bukan cerita baru, cerita lama. Maka terlonggoklah kayu yang sangat banyak. Ya, dan apabila dinyalakan, apinya sangat besar. Api dah besar ni, tuan-tuan, boleh ke nak dekat, nak nyampak Ibrahim masuk dalam? Ingat tak dulu di kampung-kampung kenduri masak nasi kawah? Senduk apa? Kayu senduknya 2 depok je. Pegang ujung dia panas. Ni bayangkan kalau sebesar masjid ni dilonggokkan kayu, dibakar nyala, siapa nak dekat? Ya, syaitan bagi ilham kepada orang kafir, kamu buat satu alat begini-begini, letak Ibrahim, tarik, lepaskan. Macam lestik tu dibuatnya, dicampak Nabi Ibrahim. Ya, dan sebelum itu dicabar Nabi Ibrahim, kita bakar dia, kita tengok Tuhan tolong tak dia. Ini cabaran orang kafir kepada Allah, ya, terhadap usaha mereka nak bakar Nabi Ibrahim. Maka elok Nabi Ibrahim dicampak, api yang menyala itu, ya, bukan tak menyala, nyala terus. Tapi Allah kata, qul ya narukuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Allah perintah pada api, wahai api, jadilah kamu sejuk yang selamat untuk Nabi Ibrahim. Api nyala, Nabi Ibrahim jatuh atas api, tapi tak terasa api bakar dia. Elok api padam, Ibrahim pun keluar. Siapa nak tangkap tu? Ini kisah Nabi Ibrahim. Waktu jadi Nabi sudah ada kerajaan. Selain daripada dia mendakwah umat yang ada, dia seru kerajaan yang perintah, yang tidak menggunakan keadaan Islam untuk dibetulkan.
Apa cerita tu? Kita beralih kepada kisah Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa begitu ketika jadi rasul, dalam negaranya sudah ada kerajaan. Nama kerajaannya Fir'aun. Ya, Nabi Musa jadi nabi di Mesir, tuan-tuan ya. Dan Fir'aun ini, kerajaan Fir'aun ini di Mesir. Ya, yang insyaAllah secara umum masyarakat di mana-mana mengetahui antara binaan yang dibina secara zalim oleh Fir'aun mengorbankan ramai rakyat. Itulah satu binaan apa orang sebut piramid. Ya. Dan Nabi Ibrahim, Nabi Musa, ya, selain daripada mengajak orang ramai ini beriman kepada Allah dan beribadah kepada Allah, oleh kerana sudah ada kerajaan, dia pun jumpalah Fir'aun untuk diseru agar beriman kepada Allah. Dan insyaAllah tuan-tuan, kisah Nabi Musa dengan Fir'aun ini tuan-tuan disebut dalam Al-Quran lebih 10 surah tuan-tuan. Surah Baqarah ada, surah Taha ada, surah Anbiya ada, surah Qasas ada. Apa lagi? Surah Ibrahim ada, berakhir dalam surah Wan Nazi'ati Gharqa. Yang Allah sebut idhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa'ra'ul ayatal kubra. Ini surah Nazi'at yang menyebut tentang kenabian Nabi Ibrahim, Nabi Musa menghadap, diperintah Allah untuk menghadap Fir'aun, dan Allah bagi tahu secara jelas, kamu teringat, kamu nak menghadap Fir'aun, kamu teringat Fir'aun itu orangnya sombong, kata Tuhan. Ya, tapi oleh kerana perintah Allah, pergilah Nabi Musa, ya, menghadap Fir'aun untuk diseru agar beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan supaya pemerintahan kerajaannya juga dibetulkan dengan kaedah pemerintahan Islam yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, akhirnya bermusuhlah Nabi Ibrahim dengan bermusuhlah Nabi Musa dengan Fir'aun. Ya, dan panjang cerita permusuhannya ini. Ya, dan Nabi Musa ni tuan-tuan, dia ada camp, tempat perhimpunan sesama mereka dalam usaha menyebarkan agama Islam. Ya, tempatnya di satu tempat namanya Oxford. Ya, mana tahu sebab ada rezeki tuan-tuan pergi bersih sampai di Kahirah. Ya, naik kereta laju tuan-tuan 12 jam baru sampai tempat Oxford ini. Di situlah ya camp ataupun perkemahan Nabi Musa, yang apabila Fir'aun sudah bercita-cita untuk membunuh Nabi Musa dan pengikutnya, maka mereka bersyarat untuk mengepung tempat perkhemahan Nabi Musa alaihi salam. Maka Allah wahyukan kepada Nabi Musa supaya cepat keluar tinggalkan tempat ini, pergilah ke tempat yang kamu yakin selamat daripada kamu dibunuh ataupun dianiaya oleh Fir'aun. Maka Nabi Musa pun memberitahu berikutnya, dan ditinggalkanlah tempat tersebut ini menuju satu tempat. Ya, tak disebut nama tempatnya, Quran pun tak sebut. Ya, elok dalam perjalanan tengok belakang, kok Fir'aun sampai dah. Elok perjalanan paling belakang, tiba-tiba pengikutnya nampak dah Fir'aun dekat dah. Mengadulah mereka kepada Nabi Musa. Maka Musa menjawab dengan tenang, tak apa, Allah sentiasa membimbing untuk kita ini selamat, kata Nabi Musa. Sehinggalah ya, akhirnya Nabi Musa bersama rombongannya, ya, sampai ke tepi laut, bukan sungai tuan-tuan, sungai boleh rendah, boleh berenang, laut. Maka Allah perintahkan kepada Nabi Musa untuk menunjuk tongkatnya ke laut. Maka dilakukanlah perintah Allah ini sehingga air laut menyelak. Maka berlalulah Nabi Musa dan berikutnya dengan selamat sampai seberang sana. Ketika itu Fir'aun dan berikutnya betul-betul tengah laut. Allah perintah pula kepada Nabi Musa, kamu tunjuk balik tongkat kamu ke laut. Nabi Musa pun tunjuk tongkatnya ke laut. Air laut nangkuk balik. Habis mampu dah Fir'aun dan berikutnya. Orang kafir tak ada dah pada itu.
diminta supaya Harun abang dia menjaga untuk supaya mereka tidak merubah ajaran yang telah disampaikan oleh Nabi Musa. Ya, oleh kerana Nabi Harun ni orang luweh, tuan-tuan, orang luweh, dia orang lembut. Ya, dia dikasari oleh Musa Samiri, maka Musa Samiri berjaya menyelewengkan sebahagian pengikut Nabi Musa sehinggalah mereka menjadi penyembah berhala. Ini cerita Quran, tuan-tuan. Itu sebab Quran menyebut ya, bila Nabi Musa balik dari munajat di Bukit Sinai, ditengok dengan sikit dah pengikut dia, ramai dah pengikut Musa Samiri menyembah berhala. Maka Nabi Musa marah kepada abangnya Harun, ikut dalam Quran yang dicekak untuk dia. Maka Nabi Harun yang lembut bercakap, wahai anak yang seibu dan sebapa dengan saya, janganlah dikasari saya depan mereka, malu kita. Itu lebih kurang bahasa Nabi Harun kepada Nabi Musa. Sehinggalah ya. Kisah ini panjang ya, tapi itu dari ya. Nabi Musa sempat menyelamatkan diri, Fir'aun pun habis mati. Kemudian sampailah ke zaman kerasulan Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun begitu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi nabi ya, dan sebelum Nabi Muhammad jadi nabi, jadi rasul ya, jadi nabi dulu baru rasul ya, Khadijah isteri pertamanya, dan waktu itu isteri Nabi hanya Khadijah saja ya. Dia menceritakan keadaan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sering meminta disiapkan bekalan kerana nak pergi ibadah di Gua Hira. Dan biasanya Nabi Muhammad zaman Nabi ni tuan-tuan, dia dapat wahyu dah, ada perintah, tapi perintah untuk dirinya. Sebab itu maka Khadijah isterinya pun tidak diajak untuk beramal dengan agama, sebab di masa itu Nabi ya, dia hanya pergi ke Gua Hira beribadah untuk dirinya ya. Setelah ya, beberapa lama ibadah tadi berulang-ulang ya, sampai satu masa waktu Rasulullah berada di Gua Hira beribadah di sana, maka Nabi Muhammad melihat satu lembaga berupa manusia akhirnya menghampirinya dan memeluk dari belakang dan memerintah dengan katanya, Iqra' laka ya Muhammad, bacalah olehmu wahai Muhammad. Dan Nabi Muhammad dimasyhurkan dengan pengenalan masyarakatnya sebagai rajulun ummiyun, seorang lelaki yang tidak tahu menulis dan tidak tahu membaca. Bila dipeluk oleh Jibril yang meluk dia, Jibril peluk dan perintah, Iqra' laka ya Muhammad, bacalah wahai Muhammad. Rasulullah menjawab secara jelas dengan terang, ma ana biqa'in, aku tak boleh baca. Diulang lagi sekali, Iqra' laka ya Muhammad. Nabi jawab macam tadi, ma ana biqa'in. Ingatkan di lepas, rupanya lagi kemas peluknya. Kali ketiga disebut lagi, Iqra' laka ya Muhammad, bacalah oleh Muhammad. Dan Jibril terus mengajar Nabi membaca. Itulah surah Alaq 1-5. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra' wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam. Iqra', bacalah oleh Muhammad, bismi rabbikal ladzi khalaq, dengan nama Tuhanmu, Tuhan yang menjadikan segala-galanya. Khalaqal insana min 'alaq, Tuhan yang menjadikan manusia berasal daripada segumpal darah. Alaq ni segumpal darah. Iqra' wa rabbukal akram, bacalah dengan Tuhanmu yang amat mulia. Allazi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam, yang mengajar ilmu kepada manusia dengan cara menulis dan membaca. Sehingga dengan ayat ini resmilah kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
yang tadi sebelumnya baginda hanya Nabi, dapat wahyu untuk amalan dirinya, maka sekarang Nabi Muhammad sudah jadi Rasul. Maka turunlah pagi itu, balik ke rumah dalam keadaan menggigil seumpama orang yang demam, dan berkatalah ia beristeri Khadijah dengan katanya, Zammiluni, Zammiluni, Zammiluni. Khadijah, ambil selimutkan aku, selimutkan aku, selimutkan aku. Khadijah tak tanya, demam ke bang tak? Dia cari selimut, selimutkanlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai satu keadaan mungkin dah reda, dah reda sikit. Ya, Rasulullah pun ceritalah apa yang berlaku kepada dirinya, dan ketika itu baginda sudah Rasul. Maka kalau sebelum ini baginda dapat wahyu sebagai Nabi untuk amalan dirinya, maka kali ini dia menyampaikan wahyu yang diterima, sebab Rasul wajib menyampaikan wahyu yang diterima dari Allah untuk umat seterusnya. Ya, dan dengan izin Allah disampaikan kepada Khadijah tentang wahyu itu, maka berimanlah Khadijah. Dan terakam dalam syarah, Khadijah ini orang perempuan dewasa yang pertama beriman dengan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi Muhammad mikir-mikir teringat teman sahabat karibnya Abu Bakar As-Siddiq, dicari, ditemui dan diberitahu tentang wahyu yang dia terima. Maka berimanlah Abu Bakar As-Siddiq. Dan terakam dalam syarah, Abu Bakar ini orang laki-laki dewasa pertama yang beriman dengan seruan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dimenung, dicari lagi, teringat dia Ali bin Abi Talib, anak bujang. Dicari, dijumpa dan diberitahu, maka berimanlah Ali bin Abi Talib. Maka terakamlah Ali bin Abi Talib ini anak bujang pertama beriman dengan seruan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baru 3 orang, tuan-tuan. Yang lain di Mekah semua kafir. Dan ketua negara pun orang kafir. Yang adik-beradik tok nenek Nabi Muhammad, Abu Talib siapa? Abu Jahal siapa? Dan sebagainya. Ini sejarah. Sebab itu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkat sebagai rasul dalam negeri tempat dia lahir. Tapi yang berkuasa dalam negara adalah keluarga yang sangat rapat dengan dia dan mentadbir dengan hukum kafir. Maka Nabi atas perintah Allah diusahakan untuk supaya seruan iman dan Islam ni sampai kepada mereka. Bayangkan tuan-tuan, kalau kita lah yang menanggung beban ini, tuan, agak-agak macam mana nak cerita, tuan-tuan. Timur ni kafir. Kafir orang Makkah ni, tuan-tuan. Kafir orang Makkah ni ganas, tuan-tuan. Okay. Awak sangat sekali. Minta izin 10 minit untuk buang. Jadi Nabi pun berusahalah sedaya yang mampu untuk mengembangkan Islam ini di Mekah, walaupun tentangan orang-orang musyrik di Mekah sangat dahsyat, sangat hebat. Sehingga kita pernah mendengarkan Nabi pernah dilontar dengan najis. Ya, kita pernah dengarkan pengikut di kalangan orang beriman yang ikut Nabi waktu di Mekah, ada yang direbus satu keluarga mati, dikubur dan sebagainya. Itulah keganasan orang kafir Mekah, sehingga Rasulullah diperintah oleh Allah untuk hijrah ke Madinah. Dan Rasulullah waktu diperintah ke Madinah, dia melahirkan rasa hatinya tentang betapa kasih sayangnya kepada Mekah. Maka berkata dia dengan ungkapan katanya, demi Allah, kalau tidak kerana aku diusir, aku tidak akan tinggalkan bumi Mekah ini. Ya, jadi pendek ceritanya, dipanjang lagi cerita, tuan-tuan, masa tak ada ya. Maka Nabi pun diperintah oleh Allah berhijrah ke Madinah. Dan cerita hijrah Nabi pun panjang ceritanya, ya, tapi tak ada masa nak sebut. Ya, maka berhijrahlah Rasulullah ke Madinah, hanya ditemani oleh seorang sahabatnya,
Abu Bakar As-Siddiq, yang panjang ceritanya juga, singgah di gua beberapa hari dan sebagainya. Sampai di Madinah, maka orang-orang Islam, orang-orang beriman yang di Mekah, untuk selamat daripada penderaan orang-orang kafir, diwajibkan untuk berhijrah ke Madinah. Maka berhijrahlah orang Mekah yang beriman ke Madinah, dan penghijrahan mereka ini disambut oleh orang Madinah, dan kedatangan Nabi juga disambut oleh orang Madinah yang mereka itu walaupun kafir lagi sebenarnya, tapi mereka sudah menyambut kedatangan Nabi dengan ungkapan kata Tola'al Badrun Alaina. Ini nyanyian yang dulu-dulu zaman saya budak-budak nyanyi setahun sekali bila sekolah agama sebelah petang tu ada ihtifal, ada perayaan Tola'al Badrun Alaina. Dulu tak tahu makna, dia dah ngaji-ngaji ni juga makna Tola'al Badrun Alaina, maknanya orang Madinah yang masih kafir itu menyambut kedatangan Nabi dengan ungkapan katanya, telah datang kepada kami sinar cahaya terang benderang yang akan menyinari kehidupan kami di Madinah. Hidup kafir ni tuan-tuan, hidup jahil. Yang kuasa menindas orang tak berkuasa, yang kaya menindas orang miskin dan sebagainya. Bila Nabi datang membawa Islam, perlahan-lahan tapi berlaku, pertukaran hidup semakin baik, kehidupan masyarakat semakin damai dan sebagainya, sehinggalah kira-kira tahun 5 Hijrah orang Madinah iktiraf dah Muhammad Rasulullah sebagai ketua negara mereka. Dan seterusnya lah, Nabi terus menguruskan Madinah dengan cara pedoman syariat Allah Ta'ala, sehinggalah kalau dulu Madinah itu disebut namanya Yasrib, nama kampung, sekarang telah bertukar kepada Madinatul Munawwarah, negara yang berseri, aman dan damai, rakyatnya pun sentosa. Sehinggalah orang di Madinah ini ramai, makin ramai memeluk Islam. Kira-kira pada tahun 9 Hijrah sudah sangat ramai orang Madinah yang Islam. Maka Allah perintah Rasulullah membawa rombongan Islam yang memegang kuasa di Madinah ini. Dulu di Mekah tak ada kuasa, nak cakap pun takut, nak berubah lagi tak ada kuasa. Hari ini di Mekah, di Madinah sudah ada kuasa. Allah perintah, kamu ambil balik Mekah dan betulkan Mekah, kata Tuhan kepada Rasulullah. Maka dibawa rombongan berhijrah, bukan berhijrah, mengambil semula Mekah, yang dimasyhurkan dengan istilah Yaumul Fathi Mekah, hari Mekah ditawan balik oleh orang Islam. Maka pergilah Rasulullah, diikuti oleh para sahabat yang bilangannya lebih pada 10,000. Jalan kaki, tuan-tuan bayangkan, kalau kita hari ini dari Mekah, dari Madinah ke Mekah, atau Mekah ke Madinah, lepas subuh kita tolak, dekat asar baru sampai. Bayangkan jalan kaki. Ikut riwayat yang saya jumpa, makan masa lebih kurang 15 hari baru sampai. Jadi bila orang Mekah mendengar rombongan orang Islam di Madinah yang sudah ramai ini akan balik mengambil Mekah, maka orang-orang Mekah yang kafir, yang dulu pernah menyakiti Rasulullah dan sebagainya, mereka menunggu di pintu masuk Mekah. Mereka akan menyerahkan diri dan akan menerima apa saja hukuman yang Rasulullah akan lakukan kepada mereka. Tapi bila Rasulullah sampai di pintu kota Mekah, mereka menunggu dan menyerah diri. Nabi Nabi menyantuni mereka dengan kata Rasulullah kepada mereka, idhabu wa antumun utaqa. Tuan-tuan, silalah masing-masing balik ke rumah. Tuan-tuan adalah orang yang bebas dan merdeka. Ini penyantunan Islam kepada orang yang walaupun dulu pernah memusuhi kita, apabila satu masa mereka sedar kesalahan dan minta ampun, maka kita kena ampunkan. Dan kalau dulu Nabi di Mekah tidak ada kuasa, kali ini Nabi masuk Mekah dengan kuasa. Kalau dulu Nabi di Mekah tidak mampu merubah sebarang perkara maksiat dan mungkar, termasuk berhala yang lebih 300 ekor tepi Kaabah, tak wani usik. Hari ini Nabi datang dengan kuasa. Maka antara rakaman yang saya baca, Nabi bersama sahabat pusing Kaabah
sambil tangannya memegang tongkat dan membaca waqul ja'al haqq wa zahaqal batil, maka berhala itu dipecahkan satu demi satu, akhirnya habis. Itulah perlunya orang Islam ini pegang kuasa supaya agama Islam ini dapat didaulatkan, dapat ditegakkan. Dan itulah perebutan kuasa, itulah ya yang namanya politik Islam yang kita warisi daripada para Rasul alaihi wassalatu wassalam, sampailah kepada junjungan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga terakam dalam Al-Quran surah An-Nas yang semua orang hafal. Idza jaa nasrullahi wal fath, apabila kemenangan telah dicapai dan Mekah ditawan balik oleh orang Islam, ya, yadkhuluna fi dinillahi afwaja, seramai-ramai orang Mekah itu yang asalnya kafir masuk Islam berbondong-bondong. Afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, sambil mereka beristighfar, bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Innahu kana tawwaba, sesungguhnya Allah Tuhan yang sangat-sangat menerima permohonan ampun dan taubat oleh hamba-hambanya. Jadi ini sejarah yang semua orang kena baca dan faham balik supaya kita menjadi orang Islam yang melengkapi segala syariat ajaran agamanya, tidak hanya sekadar menghadap yang ibadah khusus sembahyang, puasa, haji, zakat dan seumpamanya, tapi kena terus ambil tindakan ataupun ambil langkah memegang kuasa dan mentadbir negara. Inilah politik Islam yang bermula daripada Nabi Ibrahim, sebab Nabi Ibrahim jadi Nabi, ada dah kerajaan, bersambung dengan Nabi Musa, seterusnya berakhir dengan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekejap lagi tuan-tuan ya, untuk ambil ilmu sikit. Ya, tuan-tuan, kita di orang Malaysia, kenapa di Malaysia ada aman Palestin? Tuan-tuan fikir tak, kenapa Malaysia ada aman Palestin? Sedangkan Palestin itu asalnya bumi Arab, majoriti orang Palestin ini orang Islam, tuan-tuan. Tapi kenapa mereka jadi anak negara merempat? Sebab negaranya kuasa orang lain pegang, ekonomi pun orang lain pegang. Na'udzubillah, minta maaf tuan-tuan. Jangan sampai berlaku kepada kita dalam negara ini, insya-Allah. Jadi ini keinsafan yang perlu sangat dipahami. Sebab itulah maka pimpinan Islam kita sedang berusaha sedaya mungkin untuk mengajak bersatu orang Islam. Orang Melayu, orang Islam bersatu. Dan perintah bersatu ini Allah sebut dalam Al-Quran, tuan-tuan, surah Baqarah, buka nanti. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ya, bersatulah kamu. Ya, jangan kamu berpecah belah. Ya, jadi bersatu ini atas perintah agama dan untuk tujuan kesejahteraan hidup manusia di dunia sampai besok menghadap Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sedikit masa yang ada, ya, dan sedikit kesempatan yang boleh saya sampaikan, mudah-mudahan ya sama-sama kita faham bahawasanya dalam Islam ini bukan ibadah khusus semata-mata, tapi termasuk dalam bab pengurusan kenegaraan dan pentadbiran, merupakan perkara syariat yang diperintah dan telah dilakukan oleh para Rasul alaihi wassalatu wassalam. Cuma Nabi Ibrahim bilangan sedikit, maka dia nak rebut kuasa, kena bakar. Nabi Musa pun bilangannya sedikit, ya, nak merebut kuasa, dia kena kejar, nak dibunuh. InsyaAllah umat Muhammad yang ramai, apabila kita bersatu, insya-Allah musuh tidak akan semudah mengalahkan kita, dan kita akan dapat mengurus mentadbir negara mengikut syariat hukum Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Yang Nabi ungkapkan Islam ini sebagai agama, Nabi kata aslim taslam, Islamlah kamu, segala-galanya akan selamat, insya-Allah. Wallahu a'lam. Sekian aku qouli hada wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akhiri dengan tasbih kifarah dan surah Ma'idah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim.